masalah kau eh. Asyik konon, konon, konon. Eh, nanti kejap. Mari saya kenalkan dulu. Ini Aina. Bukan Aina yang menyanyi tu. Ini Aina Copycat. Tengoklah tu. Cincin kita samalah. Eh, haalah. Oh. Lepas ni nak makan mana? Dari A sampai ke Z. Asyik tiru kawan dia je. Ini pula Linda. Linda ni kawan baik kepada Aina. Yelah, mula-mula memang baik. Samalah baju kita. Lama-lama, nyampah juga. Alah-alah, tengok tu. Bukan main seronok ya Aina? Linda ni suka berkongsi kegembiraan. Tapi, tak semua orang suka. Curi idea aku. Hello, ada ke tulis tu idea kau? So why nak claim? Eh, kau tengok tu eh, diorang gaduh. Asyik sondon, sondon, sondon je kerja kan? Siapa suruh ni tak daftar jenama kat Maipo? Kan dah kena sondon. Eh, sabar. Kita rewind sikit. Kenapa Linda mengamuk? Eh, siapalah tak marah kalau produk kena tiru? Dengan bestie pula tu. Siapa suruh tak daftar jenama kat Maipo? Oh, inilah Maipo. Lepas ni, tak siapa boleh sondol hak aku lagi. Ingat, daftar cap dagangan anda di Maipo. Kalau tak, hak anda memang kena sondol.